welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat Korean style spicy fried chicken. Yes, yang ni memang sedap makan tau. Kanak-kanak pun suka. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Okey kawan-kawan, first kita kena marinate ayam dulu ya. Okey, yang ni 290 grams chicken breast ya. Lina dah potong biting pieces ya. Macam ni. Nah, first kita marinate dulu. Yang ni satu ulas bawang putih. Yang ni rice wine ya, cooking rice wine. It's 1 teaspoon. Any wine also boleh. Any vinegar kita boleh masuk ya. Kalau tak ada rice wine, you all boleh masukkan vinegar. Then kita masukkan sedikit garam, lebih kurang half teaspoon. Then kita kena mix dia nicely. Sekarang yang bahan ini kan, yang ayam ni kita nak microwave dia for 30 second. Okay, ini disebabkan let's say I suruh you all marinate tu, I suruh you all marinate for half an hour ke 1 jam 2 jam kan, itu mengambil masa yang lama. So yang ni one of the easiest tactic where kita microwave ayam ni for 30 second. That means dia punya perapan tu cepat masuk dalam isi ayam tau. Okay, so yang ni pun I pun tengok dalam YouTube juga. So kita microwave dia for 30 second. Okay, jom. Okay, so just microwave 30 second. Kita simpan tepi. Sekarang kita nak bancuhkan tepung ya. Okay, kali ni Lina nak pakai tepung goreng ayam. Okay, yang ni ready made one ya. Kawan-kawan, sekarang kita tengok bancuhan tepungnya yang nak salut dengan ayam. Lina masukkan tepung goreng ayam. Apa jenama pun boleh tahu. Okey, sekarang kita nak bancuhkan tepung ni dengan air sejuk. Okey, kat yang ni kan, bancuhan tepung ni, let's say you all masukkan setengah cawan tepung minced, you kena masukkan setengah cawan air sejuk. Okey, kalau 1 cup, 1 cawan air tu. Sebab kita tak nak dia ni terlalu cair. Anggaran bancuhan tepung tu macam ni lah. Okey. Okey, sekarang kita masukkan ayam ya. Yang kita masuk dalam microwave.
Okey. Sekarang kita ambil satu lagi bekas. Kita masukkan tepung goreng. Okey, kita masukkan tepung dalam bekas. Okay, sekarang kita masukkan ayam yang kita celup dalam bancuhan tepung ya, satu-satu. Taburkan sedikit lagi tepung. Dan kita gaulkan macam ni. Supaya kita nak semua tempah ayam tu disaluti dengan tepung ya. Sekarang kita gorengkan. Okey kawan-kawan, sekarang kita nak tengok bahan-bahan untuk prepare spicy Korean sauce ya. Dalam sos ni kita nak gaulkan ayam. Okey, first kita tengok apa dia bahan-bahan. Okey, di sini Lina ambil 1 tablespoon sugar. Okey, kita nak masukkan 1 tablespoon gochujang paste. Okey, and then chili flakes lebih kurang half teaspoon. Okey, and then tomato sauce ni 2 tablespoon, 1 tablespoon light soy sauce. And then di sini Lina ambil bancuhan tepung jagung 2 teaspoon. Lina masukkan 2 teaspoon tepung jagung bancuh dengan lebih kurang 2 tablespoon air. Okey. So sekarang kita masukkan semua bahan-bahan ini dulu dalam satu bowl. Masukkan chili flakes. Kan yang ini spicy Korean fried chicken, so chili flakes, and then kita masukkan gochujang paste. Ini 1 tablespoon. Masukkan gula. Masukkan cornstarch. Dan gaulkan semua bahan-bahan ni. Sos ni dia akan jadi sticky tau. So sekarang lepas kita dah gaul rata, kita just take saucepan. Kita masak sos ni atas api yang sederhana. Dan kita masukkan kita punya ayam yang kita goreng. Kali ni Lina tak nak buat semua dengan mix dengan sos ni. Separuh Lina nak tinggalkan begitu, separuh je Lina nak mix dengan sos ya. Okey. So sekarang kita heat up our pan. So untuk ayam goreng ini dia punya sos yang special dia. So ayam tu kita boleh goreng macam-macam pun, okey. Whatever style you nak goreng ayam tu you goreng. Make sure you buat sos dia macam ni. Okay, kawan-kawan, bila dia dah jadi pekat macam ni, kita masukkan ayam ya.
Kenapa? Ada cerita. Memang sos ni dia sticky tau. Okey, itu je. Lina dah tutupkan api. So our Korean style fried chicken, spicy fried chicken is ready to serve. Kawan-kawan, itu dia kita punya spicy Korean fried chicken. It's ready untuk dihidang. Yang separuh ni Lina tak gaulkan dia dengan soft, yang separuh ni tak gaul. Okay, can see the difference. Okay, so sticky and creamy. Okay, di sini Lina tak sabar untuk makan. Sebelum tu, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video, okay? Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye. Wow. Memang spicy. Sedap.